Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Alhamdulillah Alhamdulillahi rabbil alamin Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi sahbihi ajma'in Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana Innaka antal al alimul hakim Wa la hawla wa la quwata illa billah Kila lazim qala rabbi shrah li sadri wa amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli Qala tara fi kitab al aziz a'udhu billahi minash shaitani rrajim rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila wa amila salih wa qala innani minal muslimin sadaqallahu lazim yang saya hormati Fadil untuk pengurusi serta ahli jawatan kuasa surau At-Taqwa Ustaz-Ustaz, Ustaz-Ustazah, Ustaz, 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 Tuan-Tuan Imam, Tuan-Tuan Bilal Muslimin, Muslimat yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah Pertama-tama saya bersyukur kehadrat Allah ta'ala Dengan izinnya sempat dan selamat sampai ke surau yang mulia ini Alhamdulillah secara kebetulan Saya baru balik daripada Brunei Semalam bila saya dihubungi oleh saudara Uh, sahabat Encik uh, Haji Sanusi uh, Pemuda kita uh, Saya nak bohong Letih bohong Tapi takut bohong uh, Tanya kosong boleh datang kan Boleh kata tak kosong uh, Boleh ada-adakan perkara lah kan Kita kan bohong sunat ni banyak uh, Jadi letih-letih juga Tapi ialah dalam hati duk kuatir uh, kuatir Tapi masih janganlah kalau boleh last minute jangan panggil lah tapi saya pun faham sepatutnya saya tengok jadual sepatutnya Ustaz Halim Din uh, di sini kot ya malam ni beliau uh, dipahamkan berada di Eropah mungkin pergi kuliah di sana gejala-gejala uh, rasuah mula merebak dalam EPL uh, dalam uh, liga bola sepak Inggeris Manchester City boleh tumbangkan Manchester United 1-0 baru-baru ini Dan Orang kata ini mungkin gejala rasuah yang di Malaysia Sudah menular di sana Mungkin itu sebab ustaz ke sana ke apa Wallah Balik kita tanya ustaz lah, insyaAllah Alhamdulillah Ala kulli hal saya datang kemari walaupun diberitahu ustaz tahu kali ini tak ada apa special sebab ustaz orang lama dia kata. Sekali pertama saya datang ke sini pada 4 hari bulan Oktober Tu pun lah ya, Ada ustaz tiap-tiap te te hari mengajar Ada yang seminggu sekali, ada sebulan sekali Saya setahun sekali Ah, ha, so Kira annual lah kira Alhamdulillah bolehlah masukkan dalam kalender Untuk tahun depan insyaAllah Datang semula Dan uh, saya tak ingat Sebab bukan saja Dulu kawan saya seorang kata Melayu mudah lupa Saya pun mudah lupa Ya apa yang saya kongsi pada Waktu saya datang saya pun tak ingat Biasanya saya pergi saya selalu akan minta mohon kalau boleh bagi saya tiga laluan ya kerana saya membawa tajuk secara bersiri dan tajuk yang saya bawa ni kadang-kadang orang bagi macam-macam tajuk pelik biasanya saya dapatkan ustaz yang lebih sesuai untuk tajuk-tajuk yang pelik-pelik ni saya lebih suka fokus kepada kerja utama saya bisnes saya industri saya itu industri dakwah ya saya sebut industri Perniagaan Saya tanya sebuah kerja dakwah Kalau dulu orang kata pendakwah bebas Saya bila di Brunei diperkenalkan pendakwah bebas Saya kata pembetulan sikit Apa dia? Bukan bebas Saya pendakwah profesional Karena pendakwah bebas dibayar RM50 Kalau profesional RM5,000 Itu beza dia Ada tambah 2, 3, 4 0 kat belakang kan Kita kena ubah tuan-tuan kan Tak apalah kalau dulu Air Tesco sekarang ni dah air gau Lepas ni mungkin 100 plus Kerana ha, ini perubahan-perubahan Agama perlu ada perubahan Kepada kebaikan ya, Perlu ada perubahan kepada kebaikan Begitulah Saya yang terlibat dengan kerja-kerja dakwah Agak lama Hampir-hampir ya, lebih kurang sama waktu Dengan waktu saya memeluk agama Islam Saya mula kerja-kerja dakwah Dan Alhamdulillah Saya diberi amanah uh, Untuk menjaga dakwah di negeri Selangor Saya naik pengurusi dua perkim di negeri Selangor di samping menjadi ahli majlis perkim kebangsaan. Dan kenapa saya sebut tadi industri dakwah? Ha, sebab Allah sebut dalam Quran dan kita pun sering selalu baca ayat-ayat dalam Quran, kita pun dah ingat dah. Ha, contohnya dalam surah As-Saff Allah sebut, "Ya ayyuhal amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim." Allah sebut, "Wahai Eh, kita semua yang beriman Allah begitu apa pada kita Allah kata mari saya ajarkan satu bisnes satu perniagaan yang tidak akan merugikan kamu selama-lamanya Allah sebut ya kita tahu Eropah eh, ekonomi Eropah sedang merundum lama dah Amerika lebih lama lagi merundum Jepun ekonomi yang kukuh seperti Jepun ya kali pertama dalam 30 tahun ini beberapa dua bulan yang lepas telah mencatatkan defisit Jepun yang ekonomi kukuh pun boleh mencatatkan defisit. Ya, Allahu Akbar. Ah ha, Allah Taala bagi tahu, Syekh, aku ada satu lagi bisnes, ya, aku nak ajar kepada kamu, ha, will never ha, tidak sekali-kali ha, bring losses to you akan membawa ke rugian kepada kamu, malah akan menyelamatkan kamu daripada azab neraka yang pedih. Two in one, untung pun untung, hak kedua bebas daripada neraka jahanam. Ya, saya bila memeluk agama Islam dulu, faktor yang paling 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 orang selalu tanya, kenapa masuk Islam? Kenapa masuk Islam? Saya tak suka cerita bab tu lagi dah. Lama dah kena. Kan? Patutnya kita tanya kenapa masuk Islam pada mualaf yang bagus malam masuk Islam, bagus ronok. Ini mualaf tua. Kena. Kalau di Selangor ni 5 tahun saja mualaf pun. Kalau di Brunei saya dengar 10 tahun, seronok 10 tahun dapat zakat kan. Ha, di Selangor 5 tahun ke atas Tak ada lagi mu'alaf Kamu dah jadi dah Masyarakat macam biasa Mukalaf dah ya. Dan dan antara faktor yang benar-benar yang buat saya fikir lama doktor benar. Pasal apa bila sebut tentang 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 masuk ke dalam neraka ni ya. Kan rugi kan duduk kat dunia macam-macam kita buat, seronok hidup kita. Ya, subhanallah. Tiba-tiba pula nak tinggalkan dunia ni, akhirnya kita nak masuk ke neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Not worth it lah kata orang. Tak berbaloi lah kan kan tuan-tuan tak apalah wala landing-landing atau muka bumi celik-celik mata ibu kita Islam ayah kita Islam kita agama Islam ada nabi sebutkan la la ilaha illallah akhir kalam masuklah jannah barang siapa yang waktu dia meninggal ni ada kalam la ilaha illallah maka dia masuk ke syurga ya yeah. saya baru-baru ni ada seorang kawan saya bukan Islam tanya eh hey, brother Are you saying all these people ni orang Melayu semua mati going to the syurga and I'm and all my friends and me I'm going to the neraka dia kata. Adakah kini orang Islam semua mati masuk syurga kita orang bukan Islam mati masuk ke neraka? Ha ni soalan biasa soalan ni tanya oleh kawan-kawan saya yang non muslim yang bukan Islam. Saya jawab belum tentu lagi brother. Ya belum tentu lagi kan? Saya dua minggu lepas saya pernah bagi tahu dulu saya terlibat di tiga buah negeri buat kerja-kerja kaunseling, runding cara, penasihatan akidah kepada pemohon-pemohon yang nak memohon keluar daripada agama Islam melalui Mahkamah Syariah. Mereka-mereka ni dihantarkan ke Jabatan Mufti ke Majlis Agama dan saya pula dilantik untuk buat kerja-kerja uh, kaunseling ini eh, kepada mereka sebelum saya nasihatkan kembali kepada yang arif uh, Tuan Hakim, apa hukuman perlu jatuh nak bagi dia keluarkah atau bagi dia tinggal dalam Islam. Ya. Yeah. Dan baru-baru ni dua minggu lepas saya jumpa seorang wanita Melayu minta maaf lah sebut. Ya. Yeah. Wanita Melayu. Dia kata macam Melayu tapi memang Melayu pun. Uh, dan memang my card dia pun nama dia pun nama asal lagi ada Siti Samsiah. Minta maaf secara kebetulan ada yang nama sama. Ya. Yeah. Dan tulis kat sana Islam. Tapi dia kata apa? Uh, I am already a Christian for the past 17 years dia kata. Ha, ah, dia datang memohon action lagi tu Dia boleh sebut Cakap bahasa Inggeris Masya Allah American slang yeah, Saya kata I like it Saya So no lah kan Orang Melayu cakap orang putih ni kan ha, ah, Saya jumpa orang Melayu Satu dunia pun suka cakap Melayu Tapi orang Melayu jumpa saya Cakap orang putih Payah sikit ya? Yeah? Dan ini nak bagi tahu bukti Lahir sebagai seorang anak eh? Anak dalam keluarga agama Islam Ibu bapa masih beragama Islam Keluarga masih beragama Islam Tapi dia nak memohon Bukan mohon, dia dah ikut dah agama lain Cuma secara rasmi Dia nak buang perkataan Islam ke maikat ha, ah, Dia datang pergi mohon ke mahkamah ya, Jadi bila mahkamah jatuhkan hukuman murtad Barulah dari segi undang-undang Malaysia Dia telah murtad ya, Selalu polemik murtad selalu ada kan Saya pun terlibat dalam hal ini Ya selalu orang tanya saya murtad-murtad ni di Malaysia siapa mereka murtad Kalau ikut undang-undang Malaysia Orang yang telah dijatuhkan hukuman oleh mahkamah syariah Dia pergi file di mahkamah syariah Kemudian dah habis perbicaraan Hakim kata ok dengan ini Kamu dijatuhkan hukuman Kamu telah murtad daripada agama Islam Baru dikira sebagai murtad Undang-undang ha, Malaysia Contoh kalau hari Taipusam Dia pergi ambil kawadi Ah, ha, dua, naik 272 tangga kat Batu Kev way, way, dengan kawan-kawan lain Muka macam orang Islam Tengok my card, nama Islam Tulis pun agama Islam Buat kerja apa? Bawa kawan di Naik kat Batu Kev Ah, ha, Ikut kawan-kawan yang lain Wail, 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 wail naik Tiba-tiba tergelincir jatuh mampu Matilah Kana. Macam mana dia mati ni? Bawa ke hospital jihad dia kata apa? Ah, ha, ni my card Islam Jom, jom, jom panggil imam apa, Mandi mayat apa, mandi jenazah semua kalau mandi dia panggil saya taubat saya takkan pergi kan tuan-tuan pergi tak apalah fardu kifayah saya tak payah kan <laughs> ha nah pasal apa sebab yang menentukan apa kesudahan ending ikut undang-undang tu apa dia amai ah, kalau dulu pernah dengar seorang makcik kita nama dia Nyonya Tahir di ke sembilan beberapa tahun lepas Nyonya Tahir ni siapa? Sejak kecil dulu dengan keluarga Cina, berkahwin dengan lelaki Cina, anak-anak pun dibesarkan dengan keadaan dalam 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 masyarakat Cina, beragama Buddha dan dia pun ikut agama Buddha. Dan tak pernah pun mohon ke mana-mana nak keluar Islam. Tiba-tiba pula dia meninggal, umur dekat 70 tahun lebih meninggal. Ya. Jadi konflik. Pergi hospital, hospital kata dia Islam. Anak-anak kata, "Dah lah, dia mak kami lah, dia Cina, kau-kau Cina lah dia kata." Lagak walaupun dia meninggal pada hari Sabtu, hari Ahad, Ya, Jabatan Mufti di Negeri Sembilan Bermesyuarat dan putuskan bahawa Nyonya Antahir ini telah terkeluar Daripada agama Islam Kita ni bukan nak rebut mayat tuan-tuan Kerana kita apa dapat Pergi rebut-rebut mayat ni memang tanggungjawab Kita lah, kalau kawan kita masuk Islam Tiba-tiba meninggal, dia tak ada keluarga Yang Islam, memanglah tanggungjawab kita Nak, nak uruskan, sebagai umat Islam memang benar Tapi ada juga kawan-kawan Saya, ala dalam keluarga saya pun Ada Masuk Youtube tuan-tuan Masuk Supaya sebut kan Ada juga orang yang saya kenal Rapat dengan saya Datang mengucapkan dua kalimat syahadah Dan dia kata saya tak nak daftar di mana-mana Saya tak nak keluarga Saya tahu saya masuk Islam Cukuplah sekadar saya tahu Tuhan itu satu Allah Tuhan yang esa Saya beriman dengan Allah Cukuplah Saya tak nak daftar di jabatan agama apa semua tanah Ya, kawan-kawan saya marah. Dia kata, "Mana boleh buat macam tu besok dia mati macam mana? Siapa nak tanggung? Kalau mati kita dekat kita tanggung. Kalau tak ada orang yang dekat dia dengan dia lah nak tanggung dia." Ya, sebab kita kalau keluarga dia tahu apa akan jadi, tobat dia tak ha? dia tak akan dibenarkan masuk agama Islam, dia akan disusahkan dan yang paling-paling paling teruk sekali apa? Eh, dia akan eh, diugut dan macam-macam lah. Ya, dan, dan mungkin dia nak ancam dan sebagainya Ini biasa. Ya, jadi ramai hari ini memilih Ramai saya tahu kawan-kawan saya Memeluk agama Islam Mereka tak daftar di mana-mana jabatan agama Bila saya tanya soalan Eh besok kalau kamu mati Besok kalau kamu, kalau kamu bakar kamu macam mana Tak apalah ustaz Yang kena bakar itu adalah Badan saya, tubuh saya Tubuh saya ini bukan nak masuk ke syurga Yang Allah nak lihat roh saya, iman saya ha, Dia bagi tahu macam tu. Saya kena goreng ke, kena garing ke Biar dia buat ustaz Itu yang dia nak Biar dia ambil tubuh saya tapi roh saya ni memang saya dah serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia macam tu. Ya, sebab walaupun kita negara Islam, ya kita masih lagi kita umat Islam belum mantap lagi lah. Ya kalau kita sama-sama kita kita dah mantap, insya-Allah saya rasa orang-orang ya, bukan Islam nak masuk Islam dia tak akan fikir dua kali. Anytime dia nak masuk agama Islam. Ya anytime dia nak masuk agama Islam. Jadi beginilah. Ya saya sebut hal ni kenapa? Sebab kadang-kadang kita dok petikai, ya. ada orang masuk surau kita, rumah kita, dia minat pada Islam, cepat-cepat pergi syahadahkan. asal kepada kita lihat apa benda yang kita syahadahkan tu. Bila sebut la ilaha illallah. Ya, hak tu kena bagi jelas cukup-cukup kepala dia. Ya, la ilaha, tidak ada tuhan yang berhak disembah. Bagi tahu siapa yang jadikan kamu Siapa yang jadikan langit? Siapa yang jadikan bumi? Siapa yang jadikan matahari? Udara kita sedut ni, siapa yang jadikan? Adakah Tuhan lain yang buat? Dan saya selalu boleh jumpa dengan bukan Islam ataupun ni kawan-kawan yang mohon keluar Islam ni lah. Selalu tanya, kau ni datang daripada mana? Datang daripada Kuala Lumpur. Kuala Lumpur kat mana? Malaysia. Malaysia kat mana? Malaysia ni kat dunia lah. dunia ni kat mana? Uh, Okey dunia. kau kata dunia. Okey kau tahu kau kat dunia. dunia. Okey okay lah. Setuju, setuju. Sebelum ni kat mana? Sebelum ni uh, kat perut mak aku ah okey okey perut mak kamu sebelum ni apa dia alam apa tu ini alam dunia ha tu alam rahim okey sebelum tu dalam Quran Allah sebut masa kita ni Allah kita ni dikandung oleh ibu kita 4 4 bulan baru Allah Taala tiupkan roh dalam diri kita jadi roh ni datang daripada mana bukan roh kita roh semua manusia macam tulah